Dengan kes yang terus meningkat, hampir seluruh daerah di Semenanjung Malaysia kini berstatus zon merah dan hanya 7 daerah berstatus zon kuning berdasarkan data terkini pergerakan dalam tempoh 14 hari taburan kes COVID-19 mengikut daerah sejak 6 Mei hingga Rabu lepas. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, berdasarkan data Pusat Kesiapsagaan dan Tindak Cepat Krisis Kebangsaan CPRC KKM, tiada lagi zon hijau di Semenanjung Malaysia, manakala 8 daerah dikategorikan sebagai zon jingga mempunyai 21 hingga 40 kes dalam tempoh yang sama. Tan Sri Dr. Nur Hisham turut memaklumkan sehingga semalam kadar penggunaan katil unit rawatan rapi ICU COVID-19 secara keseluruhannya di seluruh negara mencapai 83%. Menerusi laman Twitternya, beliau mengakui sistem kesihatan negara menghadapi tekanan amat besar dan memerlukan bantuan masyarakat untuk memutuskan jangkitan COVID-19.